Baiklah, perhatian kepada para penduduk Kampung Lumadan dan juga kepada semua pelajar Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah untuk memenuhi ruang yang telah disediakan di dalam Dewan, kerana sebentar lagi kita akan memulakan majlis kita pada malam ini. Sekali lagi perhatian kepada penduduk Kampung Lumadan Laut, penduduk Kampung Karangan, penduduk Kampung Jaya Baru dan Batu Enam, dan juga kepada semua pelajar Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah untuk memenuhi ruang yang telah disediakan di dalam Dewan, kerana sebentar lagi kita akan memulakan majlis kita pada malam ini. Mohon izin yang berhormat untuk memulakan majlis. Yang berbahagia Datuk dan para hadirin diminta untuk berdiri bagi melaungkan zikir Asmaul Husna. Nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-Rahmanur Rahim al-Malikul Quddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar al-Mutakabbirul Khaliqul Bari'ul Musawwirul Ghaffar
الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعين المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البار التواب المنتكم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Yang berbahagia Datuk dan para hadirin sekalian, dipersilakan untuk duduk. Hadirin sekalian, majlis akan dimulakan dengan sesi bergambar. Dengan itu, dijemput para hadirin untuk mengambil tempat masing-masing bagi melancarkan sesi bergambar kita pada malam ini. Baiklah, dalam kiraan 1, 2, 3. Sekali lagi, dalam kiraan 1, 2, 3. Baiklah. Yang berhormat Datuk Haji Ruslan bin Haji Muharram, Ahli Dewan Undangan Negeri N34 Lumadan, merangkap pembantu menteri kepada Ketua Menteri Sabah. Yang berbahagia Sahibus Samaha Datuk Ustaz Haji Bongsu alias Aziz bin Haji Jaafar,
Mufti Negeri Sabah. Yang berbahagia Datuk Malai Ali bin Malai Ahmad, Timbalan yang di-Pertua Majlis Ugama Islam Sabah. Yang dihormati Tuan Muannam alias Syafi'i bin Mujiarto, Ketua Pegawai Perhubungan Parlimen P17 Sipitang. Mewakili yang berhormat Datuk Mat Bali bin Haji Musa, Ahli Parlimen P178 Sipitang. Yang berusaha Tuan Haji Tajuddin Asari, Ketua Daerah N34 Lumadan, Mahkamah Anak Negeri Beaufort. Yang berusaha Puan Husjana bin Guljuman, Pegawai Tadbir Agama Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah. Yang berusaha Ustaz Muhammad Ikhwan bin Muhammad Saleh, Penolong Pegawai Seksyen Pembangunan Sahsia dan Pusat Islam, Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah. Yang berusaha Ustaz Jamal Adli bin Ahmad Syukri, Ketua Jabatan Dakwah Islam, Ketua Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah. Pemimpin-pemimpin masyarakat, Barisan Urus Setia dan Penyelia Program Dekat di Hati Anak Malaysia 2024, Ahli Jawatan Kuasa Kampung, tuan-tuan, puan-puan, mahasiswa dan mahasiswi IPDAS dan hadirin sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana atas limpah kurnia dan izinnya dapat kita bersama-sama berhimpun sekali lagi di Dewan Seri Dayang Kampung Lumah dan Laut bagi forum bicara hal ehwal agama Islam pada malam ini. Hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa lagi, dengan ini majlis dengan penuh takzimnya menjemput yang berusaha Ustaz Muhammad Ikhwan bin Muhammad Saleh selaku moderator dan yang berbahagia Sahibus Samahah Datuk Haji Bongsu alias Aziz bin Haji Jaafar selaku panel yang pertama, dan yang berbahagia Datuk Malai Ali bin Malai Ahmad selaku panel yang kedua untuk naik ke atas pentas. حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa lagi, dengan ini majlis dengan penuh takzimnya menjemput yang berusaha Ustaz Muhammad Ikhwan bin Muhammad Saleh selaku moderator untuk memulakan forum bicara hal ehwal agama Islam yang bertajuk Keluarga Bahagia Pemangkin Malaysia Madani. Dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, apa kabar orang-orang Kampung Lumadan? Orang-orang Kampung Karangan, boleh angkat tangan sikit, Pak? Saya mau tengok. Woi, depan sekali tu, ha? Orang-orang Kampung Jaya Baru, Batu Enam. Ini tempat saya menginap nih. Datuk. Saya di Siring Jalan je tu, homestay. Alhamdulillah ramai nih. Saya ingatkan orang Kampung Lumadan saja yang memenuhi, tapi 3 kampung, 4 kampung malam ni Ustaz. Tuan Muannam, Allahu Akbar, hebat. Dan hadirin hadirat, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini walaupun awalnya tadi diuji oleh Allah dengan gerimis, saya macam tadi Datuk rasa macam tak penuh sudah dewan kita.
Sebab maghrib tadi mau masuk isyak tadi hujan. Macam mau lebat sudah. Tapi alhamdulillah mungkin ada di kalangan kita ni doanya diangkat Allah, hujan makin reda. Alhamdulillah dewan kita penuh. Tak cukup di dalam, di luar ada lagi tu. Baik, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bersama-sama dengan kita yang berhormat Datuk Haji Roslan. Alhamdulillah, terima kasih Datuk hadir bersama dengan kami. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah. Kita ada PTA Daerah Beaufort. Ustazah, apa khabar Ustazah? Manis orangnya malam ni. Allah Allah, hebat. Jadi yang ada bersama-sama dengan kita, mantan timbalan Jahins pun ada bersama kita. Ustaz, sihat Ustaz? Setakat ni saya dengar cerita Ustaz, dia terima anak dia macam anak sendiri. Padahal Ibdas dah mengantar 4 orang tu bagi memenuhi rumahnya. Namun mukanya berseri menerima anak-anak daripada Ibdas. Terima kasih Ustaz menerima kami. Alhamdulillah hadirin hadirat. Malam ini kita bawakan 2 panel yang memang kalau siapa-siapa kata asing, ndak campin bah jadi orang Sabah. Kalau saya orang Semenanjung kenal sudah dengan 2 orang panel hebat ini. Kalau orang Sabah ndak kenal, ndak menyala bosku. Nah, itu bahasa sekarang tu, Datuk. Popular tu. Menyala bosku tu memang di mana-mana tu. Hashtag lagi tu. Kan? Baik, tak lain tak bukan yang pertama saya memperkenalkan sahibus samahah, tuan guru saya sendiri, Datuk Ustaz Haji Bongsu alias Aziz bin Haji Ja'far, Mufti Kerajaan Negeri Sabah. Apa khabar Datuk? Allahu Akbar. Orangnya sentiasa manis seperti biasa. Ngam sudah Datuk. Alhamdulillah, sihat walafiat. Dengan kata baru balik dari Semenanjung Datuk, macam busy juga ni. Biasa. Alhamdulillah masih sempat bersama-sama dengan kita pada malam ni. Yang kedua, tak lain tak bukan yang berbahagia Datuk Ustaz Haji Malai Ali, timbalan yang dipertua MUIS. Apa khabar Datuk? Alhamdulillah khair, alhamdulillah sihat. Dapat tahu Datuk baru turun dari Keningau, betul? Semalam di Keningau katanya. Tidak, tadi pagi di Kinau, kemudian ke Tenom, dari Tenom turun ke Masya Allah. Alhamdulillah. Orang Keningau turun ke Beaufort. Iya. Datuk dari Keningau datang Dan jumpa kami insyaAllah, di sini. Allahu Akbar. InsyaAllah 11 hari bulan saya berada di Ibdas, insyaAllah malam. Insya Allah. Nampak Datuk Malai dengan Ibdas macam berpisah tiada sudah. Nah kami memang sedara sudahlah lepas ni. Allahu Akbar. Datuk, hadirin hadirat, malam ini kita bawakan satu tajuk berkaitan keluarga. Sebab bertepatan dengan tema kita pada malam ini, Ibdas bawa anak-anak pelajar semester 6, semester akhir berkampung di Kampung Lumadan, Kampung Karangan, Kampung Jaya Baru, menjadi anak angkat kepada keluarga-keluarga di kampung daerah ini, Datuk. Jadi mungkin tema pada malam inilah yang membawa kesatuan kita untuk berada dalam dewan yang penuh dengan barakah malam ini. Jadi tanpa melengahkan masa, kita teruskan pada soalan yang pertama, iaitu ditujukan kepada Sahibus Samahah Datuk Mufti. Datuk, dalam Al-Quran Allah sebut dalam surah Tahrim ayat 6, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Al-Quran dah turun. Allah dah ajar kita, Allah bagi guideline. Datuk, jaga diri kita dulu sebelum kita nak memastikan ahli keluarga kita yang lain itu jadi satu keluarga yang cemerlang. Kan Datuk? Jadi Datuk, pembentukan nak didik diri sendiri ini atas jalan yang betul, nak memastikan pembentukan diri ini boleh memimpin ahli keluarga yang lain. Mungkin Datuk boleh terangkan pada kami dengan lebih lanjut, Datuk. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-Mustafa
وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم ووالاهم إلى سبيل الرشاد والوفاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Ikhwan selaku moderator, rakan ahli panel yang berbahagia, Datuk Malai Ali Malai Ahmad, Dev Hormat, YB yang bersama kita pada hari ini, seterusnya hadirin hadirat muslimin muslimat. Alhamdulillah tajuk ni bagus. Tajuk ini bagus dan bertepatan dengan katanya ada program anak angkat, anak-anak ibdas diangkat. Harap-harap anak-anak ibdas kita ni sudah diajar cara menyongkel lembuyat. Sudah kah? Ustaz pandai makan lembuyat? Anda boleh jadi orang Ramadan tu. Sudah. Paul tu. Mesti pandai ni. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur kita berada dalam garis Islam, akidah Islam, syariat Islam. Akhlak kita ni pun diajar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nikmat Islam dan nikmat iman, dua nikmat yang amat-amat tinggi nilainya, malah tidak mungkin kita boleh nilaikan dua nikmat yang kita ada ni. Dulu, zaman dulu sebelum Islam, Datu Nini kita ni datang tu Islam masa tu tuan, nya orang melintang, membujur lalu melintang patah. Makan apa saja yang boleh dimakan, minum apa saja yang boleh diminum. Tidak ada satu peraturan, tidak ada satu syariat. Dahulu ceritanya. Maka bertebaranlah kepercayaan-kepercayaan yang bercanggah dengan akidah Islam. Kalau di kami dipimpin ada istilah mazhab. Anda tahu sini apa istilah mazhab ni? Kalau kucing sama juga. Sama tu kalau kucing itu kita niaya masuk dalam peti ais kah, dalam mesin basuh, maka turun balak. Balak itu mungkin turun pembalasan daripada Allah, tapi bukanlah disebabkan oleh kucing. Balak itu daripada Allah. Ini dulu ada orang memberi makan hantu. Kalau di Pimping ada pulau, di Sungai Pimping itu ada Pulau Pimping. Jadi orang kampung dulu percaya pulau ini ada penunggunya. Jadi setiap tahun berpatak-patak 50 sen seorang satu keluarga untuk membiayai kira memberi makan nantu atau di Pulau Pimping. Kami sempat menaruh di Ajong segala barti, segala beras kuning, segala macam dulu. Balai. Ini cerita dulu yang bercanggah dengan akidah Islam. Karangan ini tidak ada sudah, alhamdulillah. Kalau ada pun hantu-hantu dia mau lagi bartih goreng, nasi kuning, pulut kulit dia mau mengkali KFC kah, pizza kah, yang sesuai dengan nafsu sekarang ini kan. Baik, dulu alhamdulillah, hari ini syukur berkat pendidikan, berkat ustaz-ustaz kita ni, guru-guru kita ni mengajar kita ni, alhamdulillah akidah kita sudah terjaga. Malah kita di Sabah ini alhamdulillah 20 tahun dulu sudah ada enactment fatwa. Di dalamnya ada akidah Asy'ariyah wal Maturidiyah. 2015 difatwakan lagi kita ni di Sabah ni, akidah kita ni ahli sunnah wal jamaah, artinya merujuk kepada manhaj, cara pemikiran akidah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, atau munpayah bis kita akan menyebut Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi, sabut saja Asy'ariyah. Ini sudah ada 2015 fatwa kita.
2019 bawa lagi ke Dewan Undangan Negeri. Alhamdulillah Dewan lulus. Artinya negeri kita ini, negeri Sabah ini sudah ada garis panduan akidahnya. Akidahnya ahli sunnah wal jamaah Asy'ariyah. Karena sabut tuh. Pasal karangan ini kalau udah disabut ada tuh orang mengambil. Mengakun teh jawab. Jadi masalah. Jadi mesti disabut akidahnya ahli sunnah wal jamaah, manhajnya Abul Hasan al-Asy'ari ataupun Asy'ariyah. Fikahnya mazhab Syafi'i dan mazhab tiga yang lain. Demikianlah juga tasawuf sudah ada. Jadi syukur kita ni daripada kikis sampailah mengkali ke Lumadan ni sudah ada garis panduan. Jangan tah lagi mau cari yang selain daripada ani. Kadang-kadang adanya mesti dia kita ni rujuk saja kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Macamlah Asy'ariyah ni tidak merujuk kepada Quran dan Sunnah. Macamlah ulama-ulama mazhab kita ni, mazhab Syafi'i, tidak merujuk Al-Quran dan Sunnah. Ndak lurus. Apa yang ada dalam mazhab kita ni, dalam mazhab akidah, mazhab fikah, semuanya merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah. Tetapi Quran dan Sunnah ini yang dipahami dengan sebenar-benarnya oleh para ulama. Macam kita ni, bahasa Arab, Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab, tentulah kita tidak dapat memahami. Kalau sekadar terjemahan, ujung-ujung jadi macam cerita ada satu bomoh. Orang datang berjumpa, Tuan bomoh, aku aninya 2 minggu sudah bisul ku ani. Sakit. Sakit bisul, kan duduk payah, kan sembahyang payah. Nya bomoh ni, nyiannya coba kita baca ayat ini. Ayat Quran, tapalkan di daun sirih, tapalkan tiap di bisul atau apa ayatnya? Wala bisul haqqa bil batil. Mengapa ayat ini? Atu nyampai-ampai bisul kena sabut. Wala tal bisul. Nah, bisul juga tunya atu tahu bat bisul. Tapi mengasih Ustaz. Tahu mengasih? Jadi. Mujarab. Mujarab itu kehendak Allah, tapi ayat tadi penggunaannya salah. Tidak ada kena mengandalkan bisul, sebab wala talbisul haqqa bil batil, maksudnya jangan kamu campur adukkan kebenaran yang Allah turunkan pada kamu dengan kebatilan. Bunyinya bisul. Macam orang naik haji, labbaik Allahumma labbaik, labbaik baik baiknya baik tah. Labbaik itu bukan maksudnya baik. Baiknya kita ni lain. Labbaik itu maksudnya kami datang ya Allah, kami menyahut seruanmu. Tapi oleh karena kebetulan baik, jadi dia baik. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ini untungnya kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala telah mengatur agama kita ni, akidahnya, syariahnya, dan urusan-urusan tasawufnya. Maka tajuk kita ni cerita tentang keluarga. Suratul Tahrim ayat 6. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai sekalian orang beriman, pelihara, jaga kamu, jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada masuk ke dalam neraka. Para ulama bincang ku anfusakum ini artinya ayat ini turun kepada keluarga, ketua keluarga, satu keluarga muslim. Siapa kita ni lah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatikum. Dalam satu hadis, kamu semua adalah pemimpin dan kamu semua bertanggung jawab atas pimpinan kamu. Jadi ayat ini turun untuk memandu kita ni, terutama kaum bapa sebagai ketua keluarga. Jaga diri kamu dan keluarga kamu daripada masuk neraka. Pasal apa masuk neraka? Pertama, karena akidahnya ndak lurus. Akidahnya bercampur dengan perkara syirik. Dahulu kita ni tuan-tuan, cerita dahulu, karangan ini ada. Bila hujan panas, Ustaz Taib, kita ni kan keluar daripada rumah, hujan panas, kita ni ambil rumput labuan, disalatkan di telinga, lurus. Keluar tak kita ni, jadi dikata-katailah. Tabi datun ini
cucu kan keluar. Jangan diganggu, disagir. Tabi Datun ini siapa nih tabinya nih? Ini merosakkan akidah. Karena pada ketika itu kita mohon perlindungan kepada Datun ini kita nih. Sedangkan yang diajar ialah qul, katakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aku berlindung kepada Allah daripada syaitan yang dirajam. Akidah kan. Jadi alhamdulillah kita ini lurus sudah. Jadi perkara pertama yang menjadi tanggung jawab ku anfusakum tadi ialah memastikan kita nih sebagai bapa, sebagai ketua keluarga, sebagai orang yang memegang pangkat wali, mesti menjaga akidah. Lepas itu mesti menjaga akidah anak-anak kita nih. Jangan lagi ada kalau marah anak-anak kita nih bermain sampai magharib ditakut-takuti, bah. Nah, wow tuh. Ada wow tuh nya. Jaga tuh kelindahau tuh, kena tapuk kok karang. Ini pengajaran akidah yang tidak lurus menyebabkan anak kita membesar menjadi orang yang lebih takut kepada kulindahau, balan-balan, segala macam hantu syaitan berbanding dengan Allah Subhanahu wa taala. Macam itu akidah. Yang keduanya syariah. Kita ni menjaga sebelum kita suruh anak bini kita ni sembahyang, kita ni sembahyang dulu. Lurus kata? Kita ni sembahyang dulu. Ni subuh-subuh azan dari masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kena bangun ni, biar kata kamu sembahyang dahulunya. Kan tidur dulu. Macam mana anak bini kita ni mengikut kalau kita ni tidak menjadi contoh yang teladan? Bab sembahyang, bab puasa, bab segala macam, mengaji Quran, bab ceramah-ceramah macam ni, kita ni di sini alhamdulillah tahniah orang Lumadan. Sama laki-laki dan bini-bini sama ni. Ustaz bahasa Brunei faham sudah? Faham ya? Laki-laki dan bini-bini sama. Bini-bini itu bukan maksudnya berbini dua. Bahasa Brunei-nya bini-bini mana orang perempuan. Kan? Sama. Tanya Datuk Malai. Kadang-kadang kita ni di mana-mana dewan bila ada ceramah, yang paling ramai bini-bini. Laki-laki mengantatkannya, makarita mengantat di luar. Bini-bini sejak panuh. Jadi syukur alhamdulillah. Maknanya sunnah Nabi yang diminta oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita menjaga keluarga kita, jaga akidah, jaga syariah. Syariah kita yang patut dijaga ialah salat kita, banyak lagi lah, aurat kita ni, tutur kata kita ni, segala amal ibadat kita ni. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin itulah permulaan. Ustaz ya? Boleh. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Sahibu Samahah Datuk. Jadi kita boleh ambil kesimpulan satu poin, iaitu melentur buluh biarlah dari rebungnya. Rebungnya itu adalah ketua keluarga itu sendiri. Kalau ketua keluarganya bengkang bengkuk, sudah jadi yang pucuk-pucuknya, ranting-rantingnya ke laut lah, kan? Baik, Datuk Ustaz Malai, kalau Datuk Mufti tadi ayat Al-Quran tentang penjagaan diri, saya tertarik ayat lain juga daripada surah Ar-Rum ayat 21. Allah sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Saya tertarik ayat itu, Datuk. Bagaimana, Datuk? Boleh Datuk kongsikan dengan kami semua pada malam ini kasih sayang di antara suami dan isteri. Kalau Datuk kata tadi bini-bini tadi tu, kan? Daripada kasih sayang itu, kalau kita tengok ni, ibu, bapa-bapa macam sama. Maksudnya, Ustaz, malam ni dua-duanya datang tu, Ustaz. Alhamdulillah, dua-duanya datang, pasangan. Jadi pasangan kasih sayang suami isteri ini dapat
memberi satu pendidikan yang terbaik untuk anak-anak. Boleh Ustaz terangkan dengan lebih lanjut. Terima kasih. Datuk, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Terima kasih Ustaz, murid dari kita yang kita hormati, sahibus samahah, mufti kita, seterusnya dev undangan sudah pasti hadir bersama kita pada malam ini. Yang berhormat Datuk Ruslan, kita doakan beliau sentiasa diberikan kesehatan dan keafiatan, amin. Diberkati langkah perjuangannya, dimurahkan rezekinya, amin. Begitu juga wakil YB Mat Bali kita hadir di sini, PTA Jahins Beaufort, barisan daripada Ibdas, dan sudah pasti tidak lupa guru kita, Ustadz kita yang dimuliakan Al-Muhtaram wal Mukarram, sahabat saya Ustadz Al-Fadhil Ustadz Haji Muhammad Taib Kasim. Sebenarnya Datuk, ia ini mengayau nih kemarin. Ia ini asal kampung kami, kampung Surati. Bajuduh orang Lumadan, ndak muli-muli lagi. Alhamdulillah, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, hadirin wal hadirat. Mana anak-anak Ibdas? Angkat tangan. Anak-anak Ibdas. Masya Allah, mudah-mudahan diberkahi semua. Jadi anak yang soleh dan solehah habis di Ibdas bermanfaat semua kepada umat. Amin ya rabbal alamin. Saya Ustadz mau memulakan dengan pantun nih, boleh? Bunyi pantunnya begini. Anak damit di pujuk-pujuk. Coba sambut sedikit, mantap gitu. Cakep. Anak damit di pujuk-pujuk, anak basar siuk besukan. Aku ani ndak tahan sajuk. Bolehkah kipas sebutingan dimatikan? Masya Allah. Apa isinya? Hidup ani mesti mau happy, benar enggak? Keluarga yang happy, keluarga yang berkasih sayang, kuncinya tuan-tuan dan puan-puan, ikut saja syariat agama kita, ikut saja perintah agama kita. Dengar, saya ada ungkapan begini, kalau umat jauh daripada syariat, pasti dia akan menuju jalan yang sesat. Ada rekamannya tuh, Budi sudah bikinkan status tuh isuk. Cuma aku ingatkan, tulis nama aku di bawah, jangan kamu mengakun. Nah, ikut saja syariat. Seperti yang dikatakan Mufti tadi, kita Asy'ariyah, ya. Ikut syariat, selamat kita. Ini ndak. Sekarang nih, macam mana kasih sayang hadir? Kasih sayang nih hadir daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Cumanya kita nih salah, kadang-kadang Paul. Berarti kamu Paul. Coba lihat, kita nih kadang-kadang kita nih yang melawan nih perintah Allah. Dalam surah Yasin, selain daripada sana, dalam surah Yasin malam Jumat nih kan, malam Jumat nih, malam Jumat hujan, jangan terluan bata-bata nih. Nih dalam surah Yasin Allah menyatakan faqala ta'ala subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Ini ayat ini sudah ditentukan jadi prasyarat utama kehidupan kita di dunia yang diatur oleh syariat Allah. Tapi dilawan. Contoh nih, tumbuh-tumbuhan kawin enggak? Kawin disebutkan dalam Quran, mimma tumbitul ard. Kawin, menusi, siapa yang belajar sains dulu? Menusi proses apa? Asal bunyi sisis dia letusan. Bahasa Melayunya pendembungaan. Pendembungaan kawinnya daripada mana? Sebab angin.
Kita ini mesti ada sebab nih kan? Macam suami istri itu sebab tuh Ustaz. Anak akibat. Sebab angin, sebab haiwan, sebab manusia kawin. Kira-kira jin ji kawin dah ji? Jin bajin kawin dah? Kawin. Ingat bis kita dulu, bila tempat tidak baik dilarangnya kita nih, wang jangan kau kesana nya. Mengapa? Atu tempat jin beranak tuh nya. Bermakna jin kawin, munda macam mana kan beranak? Iblis kawin tak? Iblis kawin beranak, umurnya sampai 500 tahun iblis nih. Tuh diajar kita tuh masuk tandas, dia kawinnya di tandas tuh. Sebab itu kita diajar masuk tandas, baca doa, masuk kaki kiri. Kemudian kepala ini ditutup. Jangan berlapas. Sebab apa? Nanti diambilnya najis kita nih, ditaruhnya di atas kepala. Coba taruh sehari sekali masuk tandas. Kalau sudah berbulan-bulan, kalau sudah bertahun-tahun bertumpuk-tumpuk tai di sini, macam mana pikiran jadi baik? Kalau pikiran jadi baik, ndak jernih, kamah, macam mana timbul kasih sayang? Ndak ada sudah. Tuh syariat tuh. Walau sunat, tapi kita sudah juga menentang syariat nih. Nah, Bunyan, aku ingat cerita Bunyan nih, ya. Ustadku bercerita, orang Bunyan nih, ya ada alamnya sendiri. Kita tidak melihat. Kawin, ia pun macam ada diwannya nih, macam mana diwan ada. Ada kipas, ada, ada kereta. Ini cerita ustadku nih. Dan bis dia pun berkawin orang Bunyanan nih. Bo, kilala bis kita orang Bunyan. Kilala? Indah. Nah, aku memberitahu bis kita. Mun kan mau kilala mia nih. Ustaz tahu kilala? Biarkan dia, kalian itu ya. kenal. Orang Bunyan menurut ustadzku tuh di bawah hidungnya kita ini manusia ada parit nih, ada. Coba rasai, ada enggak parit? Orang Bunyan dada ia rata. Coba rasai, Ji. Ada parit atau ada? Mun dada apa jaga? Bunyan tuh. Bis dia pun kawin. Jadinya ustadzku nih bis dia kawin ikut syariat. Datuk, berselawat ya penuh dengan asrakal dia, marhaban dia, ndak ada karaoke, ndak ada, apalagi bejapin, ndak ada. Coba lihat kayak kita lihat tuh bang, dari awal kawin sudah jauh sampai rahmat. Macam mana kan kasih sayang? Di sana dia berkaraoke, di sana dia bejapin, baru bejapin aneh haram semua. Laki orang menari sama bini orang, ani liau-liau ani pun sama juga nih. Masuk bini-bini muda menari sama beliau. Aduh, pasiknya tuh ya Allah. Nggak lagi ingat kolesterolnya tuh, hilang kolesterol. Mulai timbul bawasir. Coba bayangkan tuh. Nih, bakaroki boleh kosat. Supaya suasana ada sunyi, bunyikan saja lagu-lagu dakwah, bah, lagu-lagu zikir, supaya turun rahmat. Di awal kawin sudah macam mana kan rahmat turun, hilang kasih sayang. Coba kita usahakan tengah. Ji, bo, boleh kita coba karaoke, bah, boleh tebas sedikit-sedikit. Cuma kadang-kadang anu menyanyian nih, bah. Ku tanya bis kita, orang kawinan nih majlis gembira kah sedih? Majlis riang, gembira, ria, benar tak? Masalahnya yang menyanyian ini mengapa lagu sedih? 10 lagunya, 10 sedih. Semua lagunya putus cinta. Adik. Orang baru kawin. Aku pernah nih hadir satu majelis kawin. Ndak aku bercerita di mana? Bukan di Lumadan lah, ndak. Tengah hari panas tutuk. Panas terik Ustaz. Panas tutuk. Sekalian menyanyi lagu apa? Istriku, marilah kita tidur. Hari telah larut malam. Malammu tengah hari ini wang panas. Ini kadang-kadang ya Allah ya Karim. Nih. Awal sudah bu, macam mana rahmat kan turun? Salah sudah kita nih, Paul sudah kita nih. Minta maaf. Aku dulu mula berceramah.
Berkias-kias ku tentang ini. Tapi karangan ini sudah menjadi-jadi, Ji. Coba kurang-kurang kata dulu berjapin itu. Boleh berjapin laki-laki sama laki-laki silakan. Bini-bini sama bini-bini silakan. Tidak ada masalah. Ini masalah nu bercampur-campuran nih, bah. Baru pakaiannya, Ji. Ya Allah. Tidak dilihat. Dilihat badusa. Tidak dilihat rugi juga. Ini masalahnya. Jadi kuncinya, Bu, tangga, Ji. Mau dapat kasih sayang keluarga, mulakan dengan yang baik. Ikut, jangan tadi lawan. Karangan ini, mun sudah mula ada rahmat, coba lihat. Ada karangan ini. Kita ini disuruh laki manusia kawin sama manusia, benar. Disuruh Allah kawin, bini-bini kawin sama laki-laki, benar. Karangan ini apa jadi? Coba, laki-laki kawin sama laki-laki. Coba bayang, coba. Bayang tak? Bayang saja, bayang. Coba. Laki-laki yang berkumis, Bu. Bu, laki-laki berkumis. Sama-sama berkumis ya? Gila punya kerajaan, ya Allah. Nah, kuncinya, Bu, ingat tah. Ikut tah. Al-Quran, balik kita nih ke Al-Quran. Ikut tah, berbalik kita kepada Nabi. Ikutlah fatwa-fatwa yang dikeluarkan daripada pejabat mufti. Ikutlah, selamat kita nih. Ingat sekali lagi, bila kita jauh dari syariat, bermakna kita akan menempah jalan yang sesat. Bila sudah sesat, rahmat Allah nada. Macam mana akan hadir kasih sayang dalam keluarga? Kuncinya apa tadi? Jaga syariat Allah. Ikut saja apa perintah Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah hidup kita ini akan selamat. Amin ya rabbal alamin. Itu saya kurasa. Baik. Untuk setakat nih. Terima kasih Datuk, terima kasih Datuk. Kuncinya ihdinas siratal mustaqim, itu yang sebenarnya. Doa yang kita baca 17 kali satu hari. Kan Datuk? Minta di atas, tetapkan hati kita di atas jalan syariat yang betul. Itulah kunci yang menghadirkan mahabbah, mawaddah, itu menurunkan rahmah daripada kasih sayang suami istri, ibu dan bapa tu, melahirkan satu keluarga yang harmoni. Masya Allah. Baik, Datuk, kita masuk pusingan yang seterusnya. Wah, dah macam sukan tinju sudah kita nih. Masuk pusingan kedua lah pula. Baik, Datuk Mufti, kalau kita tengok sekarang ni dah jadi trend dah, kan? Di Malaysia lebih-lebih lagi lah. Mak ayah ada yang berkata, endak apalah, kami endak pandai agama pun endak apa, asalkan kami hantar anak-anak kami je pergi tahfiz, sekolah agama, nanti dia orang lah yang akan tarik kami masuk syurga. Kami buat apa? Penat-penat mau belajar, biar dia orang saja. Kami tua sudah, endak mau sudah belajar, kan? Jadi Datuk, boleh Datuk terangkan pandangan Islam yang betul dalam didikan anak-anak ini, bagaimana caranya? Silakan Datuk. Baik, terima kasih Al-Fadhil Ustaz Ikhwan. Ini cerita beliau ndak mau sembahyang, anaknya sini disuruh sembahyang mana. Beliau ndak mau belajar, anaknya hanya disuruh nih sembahyang. Sebab dengan andaian satu ketika nanti anaknya yang boleh menyelamatkan dia. Dari sudut Islam ada satu ayat yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. La taziru waziratu wizra ukhra. Di akhirat nanti kita tidak akan menanggung dosa dan pahala orang lain. Kita sendiri, amalan kita, usaha kita, kita akan dapat ganjaran. Dosa kita, kitalah yang akan menanggung akibatnya. Macam itu. Jadi dari sudut Islam, kita ni Allah Subhanahu wa taala berikan keadilan. Orang yang selamat hasil usahanya sendiri. Orang yang tidak selamat hasil daripada usahanya sendiri juga. Adapun doa ini ekstra. Adapun doa, kita ni mendengar ada orang meninggal, mari kita ni sedekahkan Al-Fatihah, sedekah. Itu boleh. Tapi perkara ranting, bukannya perkara asas. Sehingga kita ajar orang lain, bangun ku meninggal, kamu bacakan saja Fatihah,
bacakan tak khatamkan Quran 30 juzuk 30 hari 30 malam, aku ndak tak payah sembahyang. Kamu saja tak. Ini salah. Ini salah, macamlah yang saudara moderator Ustaz Ikhwan kita sebut tadi. Jadi kita sebagai ibu bapa, kita ada tanggung jawab. Kalau kita suruh anak kita taat, maka kita mesti menjadi qudwah hasanah, contoh teladan. Kita ni dulu yang buat, baru anak-anak ikut. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kata Allah Subhanahu wa taala, pada diri Rasulullah Nabi Muhammad itu ada contoh teladan yang paling baik. Contoh teladan di mana? Nabi buat dulu, barulah kita ni turut, barulah para sahabat buat. Jemaah tu. Dalam peperangan Khandaq, kita semua sudah tahu, Salman Al-Farisi mencadangkan untuk menghadapi musuh musyrikin yang bergabung dengan kumpulan-kumpulan Yahudi daripada Makkah ini. Mereka mau menyerang kota Madinah. Maka Salman Al-Farisi, sahabat daripada Iran yang berpengalaman berperang, dia bagi cadangan. Ya Rasulullah, kalau kami di Iran, di Parsi, kami korek parit sekitar bandar kami supaya musuh tidak boleh melimpas. Rasulullah setuju. Semua sahabat korek. Tapi Rasulullah bukan jadi mandur mengarahkan nganya. Bah korek kita, aku duduk-duduk mandur bane. Indah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut sama, qudwah hasanah, menjadi contoh teladan. Kebetulan Ramadan ketika itu, sahabat lepas mengorek parit, letih, ngalih benar. Jadi Rasulullah kata, ambil batu ikat di perut kamu, sambung ke raja. Kengalihan lagi. Jumpa ya Rasulullah, kami penat ya Rasulullah. Kata Rasulullah, aku pun penat. Rasulullah buka ikatan erat pinggang ni. Orang lain ada satu batu, dia ada dua batu. Ini qudwah hasanah. Jadi mau cerita bahawa Rasulullah memberikan kita contoh. Ibu-ibu, bapak-bapak sebagai contoh. Kalau kita mau jadi anak kita baik, kita kena baik. Kalau kita mau anak kita salat, kita yang salat duluan. Ada satu babu di Beaufort, jauh dari sini, dapat disebut kampungnya. Ia ini belum Islam. Cucunya kami ajar di UiTM. Alhamdulillah dapat hidayah. Dapat kami Islamkan. Syukur alhamdulillah. Jadi selalu kami daripada UiTM di KK itu seminggu sekali, kadang 2 minggu sekali menyantuni keluarga ini. Akhirnya mama kepada anak ini pun masuk Islam. Alhamdulillah. Yang tinggal nininya seorang, belum lagi Islam. Jadi kami agak juga, Nay, anak kita masuk sudah Islam nih. Awalnya cucu kita pun masuk Islam. Awalnya kita bila lagi kan masuk Islam? Nya macam wanita, bagi-baginya. Bagi-bagi. Kalaunya, ya pakai logik nih, tuh. Kalaulah sekiranya anak dan cucuku masuk Islam ini, di akhirat nanti masuk surga, tidak akan dibiarkannya nininya dalam neraka, mesti ditariknya juga. Nya kami macam logik je pikiran beliau ni. Tapi nya kalau aku masuk surga, tentulah anak cucunya masuk neraka kan. Tidak akan aku biarkannya anak cucuku ini dalam neraka, memang ku tarik juga. Ini konsep logik yang beliau ini. Jadi kami terangkan bukan miatu. Soal iman ini bukan boleh main tarik-tarik. Soal surga neraka ini bukan boleh main tarik-tarik. Walaupun ada syafaat, adalah sesuatu. Tapi asasnya setiap orang akan mendapat balasan daripada amalnya, ibadatnya.
Adapun sedekah orang itu terpulang kepada Allah menerima ataupun tidak, bukan perkara asas. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita bercakap tentang kadang-kadang orang kita ni terlampau mengharapkan orang lain, lupa dirinya sendiri. Sedangkan bantuan orang lain itu bukanlah perkara yang asas dalam agama, yang asas amalan kita sendiri. Itu yang paling penting. Tapi kita tidak pula ikut satu kelompok lain dalam masyarakat kita yang langsung tidak membenarkan, menganggap bid'ah. Kita bersedekah Al-Fatihah pun tidak boleh, katanya tidak sampai, bid'ah. Kan ada orang meninggal, mari kita sedekahkan Al-Fatihah. Kita pun baca Fatihah dengan niat kalau ada pahala mudah-mudahan sampai kepada si mati. Setengah orang kata ndak, ini bid'ah, haram, ndak boleh buat. Ini pun pandangan yang salah. Sebab itulah fatwa kita di negeri Sabah ini beberapa tahun yang lepas kita keluarkan fatwa mengharamkan pahaman Al-Wahabiyah. Tanda-tanda Wahabiyah ini apa? Antara pahaman ini ialah mengharamkan, membid'ahkan perkara-perkara yang para ulama haruskan. Kita ni menyambut Maulidur Rasul harus sunat. Siapa yang datang berselawat ramai-ramai dapat pahala, tapi bukanlah wajib. Tapi bisi dia ni mengatakan siapa yang menyambut Maulidur Rasul, oleh kerana Maulidur Rasul ini Nabi tidak buat macam kita buat, maka dia sesat kerana melakukan bid'ah. Ini perkara yang bercanggah dengan fatwa kita ni tadi. Jadi kita ni di Sabah, alhamdulillah, itu Ustaz Malai tadi menyebut, ya, bagi orang awam ni ikut saja fatwa yang sudah disediakan. Kita ni kan berfatwa bukan janda boleh takut-takut macam bumuh tadi, wala talbisul haqqa tu tadi nyanyi ubat bisul. Pasal apa? Pasal dah belajar. Biarlah orang yang ada ilmu menentukan. Kita ni mana yang kita ni dapat, kita ni ikut. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sikap-sikap seperti ini kita luruskan supaya dengan itu akan terbentuklah keluarga yang harmoni, yang mematuhi syariat agama kita ni. Itulah kunci kepada kebahagiaan keluarga. Kunci yang paling utama bila semua ahli keluarga mengikuti ajaran agama. Agama apa? Nah, yang ditentukan oleh 95% ulama Islam dan umat Islam ialah ahli sunnah wal jamaah. Akidahnya berasaskan ajaran Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Fikahnya mazhab 4, keutamaan mazhab Syafi'i. Tasawufnya tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Al-Ghazali dan ulama-ulama sufi yang lain. Mudah-mudahan dapat manfaat dan dapat dipahami. Wallahu ta'ala a'lam. Baik, terima kasih bagi Datuk. Jadi kalau kita tengok, ada pepatah Melayu mengatakan, apa yang ditanam itu yang kita tuai. Kan? Jadi kita mula dengan diri kita untuk mendidik, menjadi contoh kepada ahli keluarga kita yang lain. Baik, kepada Datuk Ustaz Malai, sama juga Datuk, dah menjadi trend dah sekarang kan. Ada di kalangan ibu dan ayah ni, dia tidak dapat beza bah antara sayang dan kesian kepada anak. Ada kadang anak-anak kita buat salah, dia kata, tak payah dimarah lagi, belum faham bah itu, biarlah nanti besar-besar barulah kita marah, sekarang biarlah dulu bang. Kan, sibuk dengan gadgetnya sekarang. Sekarang di dunia teknologi dah tu. Kan, handphonenya tu. Jangan dimarah, biarlah dia main dulu. Masih kecil baik tu. Jangan dimarah. Jadi antara kesian dengan sayang, sebenarnya salah satunya merosakkan anak-anak. Boleh Ustaz terangkan kepada kami cara yang sebenarnya Islam ajar dalam didikan anak di antara sayang dan kesian tadi. Silakan Datuk. Terima kasih Ustaz. Terima kasih banyak. Aku akan berpantun lagi, boleh?
Boleh. Rakam. Rakam. Jangan alang-alang. Lepas satu kamu share ha. Pasal aku ada TikTok juga nih. Tolong tulis nama aku di bawah, awas kamu. Si awang makan wani. Si dayang memungut kayu. Aku bahagia datang ke sini. Ku ucapkan thank you. Oke, jujur aku mau tanya sama kamu. Kira-kira Ustadz Malai pandai enggak pantun? Jujur, pandai enggak? Mana kamu berani kan cakap enggak pandai? Ustadz aku nih, dekat mufti lagi berani kamu menjatuhkan mukaku. Pandai saja enggak cukup. Mana boleh pantun dicampur-campur bahasa orang putih, thank you. Benar, Ji? Paul batu. Benar. Apa maknanya di sini hubungannya dengan pertanyaan tadi? Ilmu saja tidak cukup, mesti dilengkapi dengan adab. Bila dua-dua sudah bergandeng, baru kita dapat hidayah tuh. Majlis-majlis umpama ini, tahniah, terima kasih kepada anak-anak Ibdas dapat menganjur majlis umpama ini. Tahniah semua, ya. Karena apa? Ini agama ini adinun nasihat. Agama ini nasihat. Kita tidak boleh jauh daripada nasihat. Aku mau tanya, Bu, mau bis kita hidup bahagia? Mau? Apalagi beliau-beliau ini, kan? Caranya macam mana? Kalau mau hidup bahagia, tidak mengapa banyak tanya, jangan banyak soal. Nah, pikir tak sendiri. Biar kamu. Apa bisa tanya sama soal? Tanya ani bisa. Aku yang sebenarnya Ustaz Taib lupa aku jalan masuk kemarin nih. Sampai di sana ada sebelum simpangan ini ada kilang kan tuh. Di sana tuh ada kilang. Ngam-ngam keluar lori. Wes ani ndok uta mengapa ya handphone ini datu. Benar. Baca rahasia. Nyamupti kreditmu habis. Nah mau ditekan-tekan nah mau. Las-las ditanya, ngam-ngam luri keluar, ditanya, di mana simpang Kelumadan? Agak saya ke depan ini, macam 5 km metunya, ada masuk kiri, iya tentunya. Atu bertanya tuh, bertanya, sampai kok kemari, apanya pepatah Melayu? Malu apa sesat jalan? Malu bertanya bukan malu menyoal. Aku bertanya bisa-bisa, di mana? Jadinya masuk jalan, masuk kiri, insya Allah sampainya. Bila anda tahu, tanya senangnya. Disuruhnya lagi ku bertanya. Tuh. Nah suruhnya aku menyoal. Sampai ku kamari. Alhamdulillah. Coba kalau aku menyoal. Keluar-keluar lore. Bos, mengapa kau pakai lore? Bingung tuh ya. Mengapa kau tampar kaunya? Pingsan ku sana, ku datang-datang ke sini. Benar. Apa menyoal nih? Maksudnya menyoal nih terlampau banyak komplain. Nah. Ani ndangam atu nangam ani apa lagi dibuat nih, datang lagi anak-anak Ibdas tadi kemari, kami lagi memberi makan nih, membuat lagi majlisnya, memakai usin lagi, pasalnya lepas pacara memang ada makan tuh, kacau kamu nih, dan kali tutup dikit bah makanan tuh. Nah maknanya aku ada ungkapan begini, banyak bertanya bikin hidup mudah. Banyak menyoal bikin hidup susah. Hidup ini mesti banyak bertanya. Caranya apa? Akan majlis-majlis ilmu di masjid, datang munada majlis ilmu, datang supaya apa? Di sanalah kita ini dapat rahmat, di sana kita dapat wangian, haruman, macam mana kita menyuburkan nilai kasih sayang, dapat kita membezakan mana yang hak, mana yang batil. Menalekan mengumplain aja, nak ke mana aja? Ani lagi. Baku nyanyang malar menolongin dah tuh. Benar. Bukan di sini. Sini insya Allah baik-baik semua. Kalau kamu ndak baik, ndak datang nih anak-anak Ibdas tadi kemari. Tepuk tangan sedikit pak kamu. Nah, mengapa Lumadan dipilih? Sebab orang Lumadan penuh santun dan sopan. Masya Allah. Lapasani datuk kena lagau kita nih lagi nih. Alhamdulillah. Nah,
Ini zaman ini kan zaman yang penuh fitnah nih Ustaz. Betul cakap Ustaz tadi ini. Mana sekasian, mana sayang. Artinya kalau kita sudah dapat hidayah Bu, Ji, tidak ada lagi masalah. Dapat kita memastikan anak-anak kita nih. Selain itu kata apa mufti tadi, jangan lupa sokongan. Sokongan apa? Dengan doa. Ini aku bagi tahu bis kita nih. Mau bis kita ilmu? Mau? Ini diturunkan oleh datuk nini moyang kami para habaib. Bapak kuan ibu tengah. Bapak kuan Ustaz Taib tahu nih. Bapak kuan orang Arab. Namanya Malai Ahmad bin Habib Muhammad. Orang Arab. Tengah. Orang Arab. Mamaku orang Brunei. Bercampur Cina. Nak mau melihat ke usul mau kuan nih, coba. Nah, bila cerita ini kan ditambah lagi dengan cerita Ustadz Abdul Samad. Ustadz kenal habis kita Ustadz Abdul Samad. Kenal kamu? Di mana kamu coba? Di YouTube. Kan? Aku pun ada di YouTube tuh. Kamu saya tidak tahu. Nah, diceritakan ia ani selama yang 4 tahun di Mesir nemuli-muli setiap hari mamanya membacakan Fatihah. Masalahnya kita nih bila sudah Fatihah dipikirnya menyumpah anak. Mengapa kau sedangkan Fatihah belum lagi anakku matinya, belum menyumpah kali kau ininya. Nah itu tersilap kita nih. Pasal apa? Luan banyak komplain, menyual mau bertanya indah. Macam mana kan hidup indah? Benar. Nah ini bertanya nih, baca Fatihah, Bu, tengah. Untuk selamatkan anak-anak kita nih karangan ini, jangan lupa setiap hari hadiahkan lepas subuh itu bacakan Fatihah. Tapi niat dalam hati. Ya Allah, berkat suci surah Fatihah, mukjizat surah Fatihah, karamahnya surah Fatihah ya Allah, aku mohon kepadamu, jaga anakku ya Allah. Zaman ini zaman fitnah, jaga anakku ya Allah. Al-Fatihah, baca Fatihah. Mau lagi Bu? Atau Fatihah sudah tuh? Mau lagi? Nah, ini datuk mini muyang kami juga. Kujazakan kebis kita. Ajastulakum jami'an. Apa jadinya? Indung Bapak jadikan zikir doa apa? Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tambah ujungnya waj'al li waziran min ahli. Surah apa lu tahu nih Ustaz? Siapa ingat surah apa? Google sekarang. Nggak akan Ustaz akan memberitahu di kamu sanang-sanang. Atau doa Nabi Musa tuh. Ani untuk apa? Rabbi syrah li sadri, bersihkan hati. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, mudahkan urusan. Yafqahu qawli, pitah ia bercakap, lurus ia bercakap, benar ia bercakap. Kemudian apa lagi? Yafqahu qawli, sambung lagi nanti dibaca. Nah ini dibaca. Nih Bu, Bapak, nih dangan-dangan yang ada anak damit ini. Sebelum tidur bacakan tuh 3 kali. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran ma'ali. Maksudnya tuh aku enggak masalah tuh. Aku gusuk saja. Gusuk kepalanya ataupun tiupkan tangan gusuk. Insyaallah mudah-mudahan anak kita ini jauh daripada fitnah. Kasihan anak-anak kita nih kadang ibu tengah, benar enggak? Game bis dia bukan game bis dia nih. Nah, kita nih dulu game kita nih apa? Coba main guli, main gatah. Benar. Paling jajal melastik burung. Benar. Paling jajal sudah tuh melastik burung itu. Sekarang nih anak-anak kita nih lalai Bu. Ambilin puana tuh jangan tempo dibiarkan. Biarkan dia menangis nih Ustaz Abdul Samad. Biarkan dia menangis. Jangan kita nih karang bila basar kita nih pulang menangis melihat gayanya. Mun dari awal-awal dari pantan nih aja gak. Jadi caranya banyak-banyak doa, antaranya baca Fatihah, yang tadi baca Rabbi sadri, insyaallah anak kita nih. Jadi dapat kita nih membedakan kasihan sama sayang kita nih sama anak-anak kita nih. Sebab Allah sentiasa melindungi kita nih bila kita nih ikut Al-Qur'an, dekat dengan Al-Qur'an, amalkan ayat-ayat Al-Qur'an, dengar baik-baik cakap ulama-ulama kita nih, insyaallah
Dapat kita nih bandingkan perbezaan bainal haq wal batil. Dapat kita membezakan mana yang betul, mana yang benar. Insyaallah Bu amalkan insyaallah Hari-hari Bu, tidak ada lagi nih. Tidak ada lagi peluang kita nih. Balik tah ke jalan agama. Mun anak kita mau selamat, balik tah ke jalan agama. Paling indah bacakan Fatihah hari-hari. Bukankan menyumpah anak tuh, enggak, salah tuh. Fatihah tuh luar biasa tuh. Kemudian amalkan doa. Aku ani dulu ndak pandai bakurapak nih, Bu, aku amalkan doa nih. Setiap kali ku salat sebelum salam, tahiyat akhir, fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma fini ma qaddamtu ma akhartu, sambung teh banyak-banyak doa. Terakhirnya memang ku baca, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Aku alhamdulillah di kalangan keluargaku kena dengar cakapku, Bu, walaupun aku muda. Dulu kadang ini indah sudah. Tapi dalam keluarga aku paling muda, cakapku yang didengar. Inilah berkat nih luar biasa nih ayat suci Al-Quran. Jangan main-main. Benar enggak, Bu? Benar di tengah. Mudah-mudahan anak kita selamat daripada fitnah dunia. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Baik, terima kasih Datuk. Allah banyak dapat ilmu doa pada malam ini. Alhamdulillah. Baik, hadirin hadirat. Saya bagi peluang untuk ibu-ibu, ayah-ayah mengajukan soalan kepada kedua-dua panel kita pada malam ini. Mungkin urus dia boleh sediakan mikrofon. Kita buka satu kepada para ibu, satu daripada bapa-bapa untuk mengajukan soalan. Boleh pilih nak tujukan kepada siapa di antara kedua panel kita. Dipersilakan. Kalau ada, boleh bangun, bagi tahulah ibu bapa dari kampung mana, mana tahu mungkin ada yang beradik-beradik, bersaudara dengan panel kita. Kalau ada angkat tangan. Kalau tidak ada, mungkin ada anak-anak kita dari Ibdas yang mau bertanya mungkin, boleh. Adakah ibu? Jangan malu. Ustaz Malai ready sudah nih. Sama Datuk Mufti. Bapak-bapak, kalau mau tanya macam mana mau kasih anak jadi alim kah? Sekaranglah mau ditanyanya. Ada? Woi, malu bah. Kalau tidak ada bagi anak-anak, mana-mana anak-anak Ibdas, mungkin tanya bagi pihak mama angkat kamu, bapak-bapak angkat kamu. Cepat. Ada? Wih, memang paham dia orang, Datuk. Ilmu yang disampaikan ni memang menusuk ke kalbu ni. Ada? Ada? Anak daripada Ibdas. Mana ibu angkat, bapak angkatnya nih? Tuh. Anaknya bertanya soalan dah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi nama saya Azrai bin Fadli dari pelajar Ibdas. Jadi saya ingin menanyakan satu soalan. Bagaimana macam saya, Ustaz, saya ada adik, dia ini ada masalah pembelajaran yang dimana otaknya lambat pick up. Jadi adakah tips untuk macam ibu bapa kah atau saya sendiri kah untuk mengamalkan ayat Al-Quran kah untuk adik saya lah, Ustaz, untuk dia mana tahu dia boleh berkembang pemikirannya. InsyaAllah itu saja, Ustaz. Terima kasih. Baik, terima kasih. Kita kumpul dulu. Satu lagi soalan, mungkin? Ada dari ibu kita. Memang rasanya soalannya ni untuk Datuk Malai lah ni.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf Ustaz, saya bukan ibu, saya pelajar IBDAS. Oh, pelajar IBDAS. Oke Ustaz, soalan saya, bagaimana teknologi terutama media sosial mempengaruhi hubungan kekeluargaan? Sebab pada masa kini kan media sosial tengah berkembang pesat. So, macam mana media sosial tuh mempengaruhi hubungan kekeluargaan? Kayak itu saja dari saya, terima kasih. Baik, terima kasih. Jadi kalau bab media sosial ni ndak lain ndak bukanlah memang Datuk Malai lah tu orangnya. Sebab bilangnya dia ada TikTok tadi kan. Jadi rasa soalan itu memang sesuai lah untuk Datuk Malai. Jadi dipersilakan, mungkin Datuk Malai boleh jawab dulu soalan itu. Jangan kamu main-main, Mufti pun hebat nih media sosialnya. Jangan diam-diam saya beliau nih. Oke lah, tidak apalah untuk menghormati. Ya, pasal aku mau mengilak pertanyaan lelaki tadi. Ia bertanya satu soalan, dua-dua. Ndak kita nikmati gitu. Sudah bertanya menyoal lagi. Oke, ini yang perempuan tadi, yang media sosial nih. Oke, kita nih awal-awal sudah Al-Quran begitu. Apa ayat yang pertama diwahyukan? Iqra. Tuh, baca. Baca itu merujuk kepada ilmu. Betul enggak, Dayang? Iqra merujuk kepada ilmu. Ndak sampai di situ, ndak cukup dengan ilmu kataku tadi. Mesti bismi rabbikal ladzi khalaq ataupun bismi rabbik, itu merujuk iman, itu merujuk takwa, itulah adab kita. Artinya saya ada ungkapan begini. Rakam. Nih. Oke, sudah. Iman tanpa ilmu kabur. Ilmu tanpa iman hancur. Oke, aku jelaskan nih. Apa mula-mula tadi? Iman tanpa ilmu kabur. Kita nih tengah, bila tidak cukup kita nih mau beribadah, mesti kita nih mau belajar bah. Benar enggak? Macam mana berwudu? Kadang-kadang hukum wudu. Contoh, bis kita kan turunkan Jumat nih. Turunkan Jumat. Tersentuh kulit sama kulit bininya. Nya bininya najis, batal sudah wudu kita. Indah kau binikunya. Halal joko ke diakunya. Nah, itu ada yang awalnya benar jo cakap mah tuh. Jadi bingung, kabur dua-dua. Benar indak. Nah, jadi itu jadi kabur tuh. Jadi kalau orang belajar ya tahu Imam Syafi'i batal, benar enggak? Kalau Imam Syafi'i 3 saja yang enggak batal nih, Ji. Bersantuh, berwudu enggak batal. Pertama rambut. Kan? Bila macam sayang bini kan ke Jumat enggak dapat bersalam, sibai saya rambutnya. Leng, jalanku dulu. Yang kedua kuku sama kuku. Enggak batal tuh. Mana tahu bis kita kan sedikit sama beliau bini badang jalankunya. Kan susah berjadinya kan bila sudah ada ilmu nih. Yang ketiga aku rasa ini paling sanang, Ji. Ini paling sanang. Bila sayang bini tanpa batal udu, yang membatalkan gigi sama gigi. Coba tah. Yang paling sanang gigi palsu, cabutnya sekejap. Kabur kita nih, benar enggak? Kemudian apalagi tadi? Ilmu tanpa iman hancur. Aneh handphone nih. Ini ya dicipta sama ilmu nih. Memakai pikiran nih, ilmu, bukan makai usin, makai pikiran nih mencipta ilmu. Benar, dengan ilmu dicipta. Kalau ndak pakai adab, bakacau kita nih. Contoh nih contoh. Bis kita dari Beaufort nih, kan ke Sepitang. Sampai di Wistin, baru teringat, terlupa usin. Ya kan ke Sepitang beli durian mana? Terlupa usin. Kira-kira balik naji. Balik nak ke Beaufort. Indah, pasal ada handphone. Sekarang sampai di Sepitang, minjam usin kawan, transfer saja. Benar enggak? Senang enggak? Nah tuh, ilmu tuh memudahkan. Saat ketika ke Sepitang lagi nih, sampai Wistin, baru teringat, bininya tinggal. Banyak pikiran mana Ustaz. Jujur, berbalik enggak? Indah.
Ndak ya balik, pasal ada handphone, di teleponnya Grab, suruh ambilnya bininya. Aku menunggu di sininya, Nyak. Benar enggak? Benar enggak? Nah, satu ketika lagi, Pitang lagi ya, di Wistin, tinggal handphonenya. Berbalik enggak jujur? Berbalik enggak? Berbalik. Mengapa? Handphonenya tuh ada password dang. Bininya di rumah, mun kena buka dan mati beliau nih. Benar enggak? Aneh tadi, bila anda pakai adab dengan ilmu nih, hancur hidup kita nih. Jadi dengan media nih kita santuni, banyak juga baiknya, dapat kita membezakan mana yang negatif, mana yang positifnya. Jadi pandai-pandai kita. Tapi bila yakin orang lumadan adalah jadi teladan. Tepuk tangan sedikit, Pak. Jadi tidak ada masalah di sini. Jangan sampai handphone ini menghancurkan ilmu kita nih, sampai menghancurkan adab kita nih, apalagi menghancurkan agama kita nih sendiri. Nauzubillah min zalik. Artinya kalau hampir sudah ada agama, tidak ada masalah nih. Handphone kah, apakah media-media, tidak ada masalah lagi. Jadi jaga maruah kita nih di media sosial. Kita ini orang Islam, jaga baik-baik. Jangan memburukan Islam menusi media dan sebagainya. Nauzubillah min zalik. Ku ingat atau sejadi yang yang dapat ku jawab mudah-mudahan oke. Boleh. Alhamdulillah Ustaz. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, terima kasih Datuk. Terus kepada bahagia Datuk Mufti untuk soalan yang pertama tadi tu. Mungkin ada doanya daripada ayat Quran. Silakan Terima Datuk. kasih anak anda yang bertanya tadi. Kalau ada adik-beradik kita ni, adik-adik yang lembam, slownya kita ni, loading, anda berapa pandai ni, kan? Ada beberapa perkara yang boleh kita ni buat, kan? Dari sudut rawatan dan dari sudut sikap. Dari sudut sikap, pertama kita yakin itu adalah ujian daripada Allah kepada kita ni. Kita ni tidak suka pasal mana ada kita ni suka kalau ada adik kita ni yang tidak berapa pandai kan. Ibu bapa pun tidak berapa suka, tapi itu ujian daripada Allah. Bila kita yakin itu ujian, maka kita jadi tenang. Ini pemberian Allah, ujian Allah. Aku reda ya Allah. Baik, itu dari sudut sikap. Dari sudut rawatan, treatment, dia kena ada 3D. 3D. Ingat ni ya? 3D. D1, D2, D3. Yang pertama diagnose. Bawa berjumpa pakar. Doktor, anakku ni umur sudah 11 tahun. Belum pandai berkurapak lagi. Doktor, anakku ni sudah 12 tahun. Orang lain pandai membaca 3M, membaca, mengira. Pandai sudah. Ani belum lagi pandai. Apa masalahnya? So dokter, pakar akan diagnose. Oh, dia kata dia ni ada Down syndrome. Oh, dokter kata dia ni ada ciri-ciri apa nama kadang-kadang kanak-kanak yang payah dikawal ni, hyperactive, autism. Katalah autism. Dia diagnose. Jadi pertama diagnose, pastikan apa masalah anak ni. Kadang-kadangnya doktornya tidak ada apa-apa, bukan autism, bukan juga lembam, tapi ini memberontak. Pasal kadang-kadang ibu bapa melebihkan mungkin nadinya berbanding ke dia. Kadang-kadang. Ini diagnose doktor penting, diagnose yang pertama. Yang kedua, didik. Kalau sudah kita tahu masalahnya autism, jangan kita ni marah, jangan kita ni pijara, jangan kita belasa, kan? Kalau dia bertindak di luar daripada kawalan, kerana itu sakit. Jadi kita kena didik. Ada satu yang saya ingin cadangkan. Ini kawan saya punya program. Biasanya anak-anak autism susah untuk diajar. Tapi kaidah mengajar Al-Quran, kaidah ini saya boleh sebutkan di sini, alhamdulillah terbukti. Yaitu kaidah
Abahata Al-Jabari. Kaedah ni asal daripada Indonesia tu. Kemudian diorang dapat hak cipta bawa kemari Universiti Melaya melalui IPAC, Institut Pengajian Al-Quran. Dia kembangkan kaedah ini. Kemudian alhamdulillah disempurna, diorang telah tubuhkan pusat dan telah pun berjaya mengkhatamkan lebih daripada 2,000 orang. Daripada umur 6 tahun mengkhatamkan Quran, 6 tahun sampai 65 tahun. 65 tahun beliau-beliau yang tak pandai, tak kenal huruf, dengan kaedah ini boleh. Saya promote sedikit bukan pasal dia kawan, tapi pasal kaedah ini ada kaitan dengan anak autism pun berjaya dididik sampai boleh membaca Quran, dan kemudian alhamdulillah hari ini katanya beberapa juzuk sudah dihafal. Didik. Didik. Jadi carilah sekolah yang bagus, sekolah khas ke, carilah sistem pendidikan. Ini termasuk dalam pendidikan. Pertama tadi ya sikap, yang kedua treatment dia, diagnose, didik, dan yang ketiga doa. Kita ni orang Islam, kita ni tidak lupa semua ini ala ma qaddarallahu alaina, yang ditentukan oleh Allah kepada kita sebagai ujian. Kadang-kadang ujian ni untuk kita sabar. Bila kita sabar, Allah bagi kita pahala. Wah, Allah tahu si beliau waninya malar berkuruh-kuruh saja. Tiap-tiap malam ndak bangun malam, ndak bangun sembahyang tahajud, sembahyang ndak ada. Berzikir apatah lagi? Ndak ada. Sembahyang sunat ndak ada sunat saja betulnya. Jadi cara Allah mau memasukkan dia ke syurga, maka dibagi ujian. Anaknya autism, anaknya cacat, anaknya sakit, atau dia sendiri sakit. Kalau dia sabar, Allah bagi dia pahala. Jadi cara sabar itu antara lain di yang 3 doa. Doa ni apa? Salah satu dari Datuk Malai sebut, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ini doa Nabi Musa. Bila mau berhadapan dengan Fir'aun, mau berdebat dengan Fir'aun, Nabi Musa doa, ya Allah, ya Tuhanku. Ya, sebahagian mufassir ulama bilang dulu Nabi Musa ni dia ada cacat sedikit di lidahnya kerana mamanya menapuknya dalam oven. Masa tentera-tentera Fir'aun mau membunuh, jadi ditapuknya dalam tempatnya kita ni apa? Tambak kah? Tempat memasak itu bah. Ada bara lagi sana, jadi Nabi Musa lah kedamit, maka dipapaknya bara itu, kata sebagian mufassir menyebabkan bila sudah basar ia tidak berapa campin berkurapak. Tapi dia berdoa, Rabbi syrah li sadri. Lagi di samping doa, baca ayat suratul Insyirah banyak. Mana anak-anak kita tadi, kalau anak adik kita ni kan ada masalah, baca surah Insyirah. Lepas doa baca Insyirah. Kan alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri. Sadaqallahul azim. Baca banyak-banyak, paling kurang 7 kali sebelum tidur, di ubun-ubun. Itu kata ulama, di ubun-ubun tu supaya auranya tu direct masuk. Kan? Macam itulah. Jadi banyak lagi selain doa, ayat-ayat Quran, kan, hadis-hadis maksur banyak, boleh panjang ceritanya, tapi pegang saya untuk malam ini 3D. Mudah-mudahan dapat diselesaikan dan dikurangkan. Wallahu taala a'lam. Baik, terima kasih yang bahagia Datuk. Moga jawapan yang diberikan oleh para panel dapat menjawab persoalan daripada para penonton sekalian. Saya teringat satu guru saya ada ajar, Datuk. Satu doa yang moga kita cepat ingat, lambat lupa, dan betul-betul ingat dalam ingatan kita tu, daripada surah Al-A'la, ayat dia sanuqri'uka fala tansa. Allah boleh guna doa tu untuk anak-anak sebelum dia nak tidur tu, kita baca di ubun-ubunnya. Moga apa yang dia belajar di sekolah takkan lupa. Allah beri hidayah kepada dia. Itu yang guru saya ajar. Baik, Datuk, kita dah sampai di penghujungnya. Mungkin ada kalam akhir, kata-kata hikmah yang terakhir
boleh Datuk kongsikan dengan kami. Kita mulakan dengan Datuk Ustaz Malai. Mungkin pesanan untuk orang Kampung Lumadan sebelum kita mengakhiri program kita malam ini, Datuk. Silakan, Datuk. Okey, terakhir malam Jumat ni, Bu. Bu. Awal-awal tadi ni boleh. Baik. Saya teringat pesan daripada beliau-beliau kami. Apa bilangnya, kalau mau hidup bahagia, jaga 3 perkara. Berapa, Bu? Berapa, Bu? 3. 3 apa? Perkara. 3 perkara, bukan perkara lain nih. Yang pertama, ini untuk anak-anak tani, lindungi keluarga kita nih. Insya Allah selamat nih. Ya. Pertama, jangan ada satu hari tanpa baca Quran. Baca, Bu, tengah. Tidak tahu membaca, ambil nanti nombor telepon mufti. Di mana akan belajar tuh cara metode tuh. 65 tahun coba bayangkan boleh membaca Quran. Muna 65 tahun ini bukan lagi tubal nih, tinggal sudah nih. Tapi alhamdulillah ada caranya, Pak. Bila kita mau saja mau, ada caranya tuh, insyaallah. Bila sudah lagi Pak, ustaznya susah aku belajar Quran ini. Antam saja kul huwallah tuh munafal. Enggak masalah tuh. Yang penting satu hari ini untuk anak ibdas. Nih dengar. Mana anak ibdas? Mana? Perjalanan kamu masih jauh lagi. Supaya belajar mantap, senang masuk ilmu dan sebagainya. Boleh amalkan ini juga. Jangan pernah tinggal baca Quran dalam satu hari. Baca. Walau satu muka, nggak dapat satu muka, setengah muka silakan. Nggak dapat satu muka, satu ayat. Yang penting ada ayat. Mun sudah satu ayat nggak dapat dibaca, baik tak jadi mayat, alang-alang sudah hidup, mati saja terbaik. Nggak lagi faedah-faedah tuh. Atau satu, nih baca Quran. Yang keduanya, jangan ada satu hari tanpa zikir dan selawat. Zikir, jangan ada zikir, Bu, tengah. Ini indah halus sunnah wal jamaah yang dicakap oleh mufti tadi. Sampai-sampai kita nih berzikir, nggak pernah kita nih menghafal tuh. Apalnya daripada imam, malam-malam kita dengar sama-sama berzikir subhanallah walhamdulillah. Jangan ada berzikir sama zikir tadi Rabbi syarah li itu zikirkan. Kemudian selawat, jangan ada selawat, bukan time. Ini time selawatnya bila timenya takajud, tamparik Allahumma shalli Muhammad. Tapi syukur tak juga, benar tak? Ada juga selawatnya. Ini kadang-kadang tamparik apanya? Ayah, jadi Cina dia pulang. Astagfirullahaladzim. Nah, zikir sama selawat. 2 sudah tuh, Bu. Baca Quran. Kemudian sebaiknya, Bu, dalam keluarga kita ini kan, coba mau adik-beradik macam 7 orang kali 5 orang, coba bagi-bagi, bah. Dia banyak dulu, coba dulu 3 bulan sekali. Masing-masing membaca, lepas 3 bulan berkumpul adik-beradik, mengkhatamkan Quran. Bisa tidak bisa itu? Bisa tidak bisa? Buat dia. Jangan dah dibuat. Zikir sama selawat. Yang ketiga, ini tidak kurang pentingnya nih. Yang pertama baca Quran. Yang kedua zikir selawat. Jangan ada selawat nih ya. Yang ketiganya, jangan ada satu hari tanpa sedekah. Sekarang ini Ustaz, ibu-ibu terkenal dengan sedekah subuh. Alhamdulillah. Benar, Bu? Akun saja dulu, malu karang. Akun haus saja. Pagi-pagi RM1 masukkan di tabung. RM2. Niatkan waktu sedekah itu, ingatkan dia dati ini beliau. Ya Allah, berkat sedekahku ini ya Allah, jadikan anakku anak saleh dan solehah. Bahagiakan keluargaku ya Allah. Minta menerusi sedekah itu. Masukkan RM1, masukkan RM2. Mun di masjid jangan RM1 beliau. Mahal sudah membayar aing kerangan nih. Tuh RM1 ini tahun 70-an betul. Ani sudah lain sudah nih. Ani malar RM1 ataupun begagar tangan atu. Yang pagi-pagi tambah RM5 kah, RM10 kah. Takut ndak bausin Ustaz. Apa janji Nabi? Mana kasomal min sedekatin. Jangan kau takut miskin, bingkrap habis susinmu pasal sedekah. Ndak. Apanya? La in syakartum la azidannakum. Wa la in kafartum, jaga-jaga, inna azabi lasyadid. Miskin kita nih kadang.
Bila sedekah subuh tu Bu, panuh sudah sebulan, bagi dia ke masjid. Jangan lagi dilihat. Berubah lagi karang hati. Dibukanya lagi, banyak liaunya. Ini lagi lakinya betul api. Awenya, bagi teh setengahnya. Kacau. Bagi teh sama-sama tabung atau ke masjid. Sedekah. Paling indah sedekah ini dalam keluarga Bu. Janya mufti tani ini bertanang bah. Bila tanang baru ada hiburan, benar enggak? Benar enggak? Bila ndak ada tanang ndak ada hiburan ane. Bila bertanang baru ada senyuman, benar enggak? Paling ringkas punya sedekah apa janji Nabi? Senyum. Ndak mau melihat gambar kau tuh. Aku berani bercakap ini pasal gambar bani. Cuma senyuman ini ada syarat, benar enggak? Syarat senyum mesti ada orang di depan. Munda kacau tadi Bu. Jangan 3 perkara ya, insyaallah sama-sama kita nih. Sama-sama kita nih saling berdoa, istiqamah kita nih. Baca Quran, apa lagi Bu? Zikir selawat. Yang ketiga, sedekah. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak-banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terus Datuk, silakan. Alhamdulillah, banyak sudah tips yang di-share oleh Al-Fadhil Datuk Ustaz Malai tadi. Mungkin ada 2 perkara lagi yang sebagai penutup lah Ustaznya. Kita ni kadang-kadang lalai sedikit bab salat. Bab salat lalai sedikit. Jadi yang ini mesti diperbaharui, diperkasakan. Kerana apa? Salat itu umpama tiang agama. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Sembayang itu umpama tiang agama. Siapa mendirikannya, dia seolah-olah mendirikan agama. Siapa yang tidak sembayang, man tarakaha, meninggalkan sembahyang, dia seolah-olah meruntuhkan agama. Kita tidak mau termasuk orang yang meruntuhkan agama. Runtuh agama, runtuh keluarga, runtuh pribadi. Kerana apa? Puncanya semua bermula daripada salat. Kita ni kadang-kadang banyak alasan kan. Gagau sedikit, memucang-mucang. Bu, ndak kita sembayang. Agak tak kamunya banyak lagi cek mangkokannya. Kan dibasuh. Sibuk sedikit orang kawin, ramai ndak sembayang. Alasannya sibuk, alasannya basah lah, alasannya apalah. Kadang-kadang kita ke laut, mau jar kembura ke apa semua kan, memukat apa, ndak juga sembahyang. Alasannya payahnya kan sembahyang ndak bawa kain ta, ndak bawa topi ta. Padahal salat ini di mana-mana boleh. Syaratnya tutup aurat kan, bersih daripada najis, bukan basah. Basah bukan najis. Air laut bukan najis. Menghadap kiblat, selesai. Ndak bawa sejadah, ndak apa-apa. Sembahyang saja di pasir. Sah juga. Pokoknya sembahyang itu mesti diperbarat, dijadikan perkara utama yang wajib kita buat. Yang kedua, sebagai rumusan, jaga yang dalam parut kita ni lah. Pastikan halalan thayyiban. Itu yang paling penting. Sekarang ini banyak yang meragukan. Pastikan halal. Didik anak-anak kita ni kalau membeli kerupuk kah, memberi roti ke apa, pastikan ada cop halal, Jakim kah, halal Indonesia kah, halal Thailand, pokoknya halal. Jangan main radu saja. Kan jangan. Sebab makanan ini penting ya untuk membentuk pribadi kita ni dan mempengaruhi iman dan pendidikan kita ni. Itulah barangkali 2 perkara. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah, syukur kita kepada hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah sampai di penghujungnya. Jadi ibu-ibu, moga-moga manfaat daripada apa yang disampaikan oleh kedua orang panel kita pada malam ini memberi
sebutir mutiara, sebagai kita kata ilmu bingkisan untuk kita bawa keluarga kita jadi keluarga yang bahagia. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah, saya tinggalkan satu contoh untuk kita fikir-fikirkan. Mana mungkin seorang yang membawa kereta di dalamnya ada keluarga, dia memegang steering untuk pergi satu destinasi tetapi tidak berjalan dengan lurus, miring sana, miring kiri, miring kanan, masuk gaung dan sebagainya. Dia yang memegang steering, kalau tidak betul pegangannya, mana mungkin penumpang yang ikut bersama akan ikut lurus. Jadi ibu-ibu, fikir-fikirkan. Moga pada malam ini memberi manfaat buat kita. Saya sudahi majlis kita pada malam ini dengan lafaz yang mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah itu datangnya daripada diri saya sendiri. Sekian wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada pengurusi majlis, dipersilakan. Majlis merakamkan jutaan terima kasih diucapkan kepada moderator kita pada malam ini, yaitu yang berusaha Ustaz Muhammad Ikhwan bin Muhammad Saleh dan ahli-ahli panel kita yang bijaksana atas forum yang disampaikan itu tadi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian cenderamata kepada ahli panel kita pada malam ini. Untuk itu, majlis menjemput dan mempersilakan Yang Berhormat Datuk Haji Ruslan bin Haji Muharram, Ahli Dewan Undangan Negeri N34 Lumadan, merangkap pembantu menteri kepada Ketua Menteri Sabah, diiringi Yang Berusaha Ustaz Jamal Abdi bin Ahmad Syukri selaku pengarah program Dekati Hati Anak Malaysia untuk menyempurnakan sesi penyampaian cenderamata. Dipersilakan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya habibi ya Muhammad, ya arus al-khair. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia sahibus somaha Datuk Ustaz Haji Bongsu Alais Aziz bin Haji Jaafar atas penerimaan hadiah sebentar itu tadi. Begitu juga dengan yang berbahagia Datuk Malai Ali bin Malai Ahmad selaku ahli panel kita yang kedua sebentar itu tadi. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Haji Ruslan bin Haji Muharram di atas kesudian beliau menyempurnakan sesi penyampaian cenderamata sebentar itu tadi. Terbang sekawan si burung merbu, batang selasih di Tanjung Dara, padamu Tuan kami persembah santapan kasih juada mesra. Bagi pihak majlis, kami mengalu-alukan hadirin sekalian untuk menuju ke ruang jamuan selera yang telah disediakan. Terima kasih kepada semua yang sudi hadir pada forum bicara pada malam ini. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And like my videos. Assalamualaikum. Allahumma salli ala al-Mustafa Habibna Muhammad alaihi salam. Allahumma salli